이 저렴한. 아, 또, 또. 아, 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 아. 또 이따가 못 받아요. 야도 빨리자. 나도 빨리자. 아, 오케이. 我们这里做米粒了，现在。我有那家麦当，我有那家麦当，guys，我有那家麦当。 Boyu naik jambatan guys. Boyu naik jambatan. Okay guys, Boyu naik jambatan eh. Boyu naik jambatan. Tu Allah Maha Kuasa tu, kau pun makhluk tu. Kau lebih baik kau keluar dari sini. Ni tempat kita orang lalu ni. Kan, kau bukan sini tempat kau lah. Baik.